26 tahun mengendalikan bagasi jemaah haji. Pos Malaysia Berhad terus mengukuh jenamanya sebagai pilihan utama jemaah haji. Kerjasama dengan Lembaga Tabung Haji memberi jaminan penghantaran mengambil masa antara 7 hingga 14 hari sahaja sepanjang musim haji. Wartawan Atika Makta ada laporannya. Kan kita nak post balik kan, tak ada barang nak balik banyak teruk nak pembiang kan, kita post balik daripada kampung tu ya. Tak perlu fikir, kita beli je kita post. Jadi kami jemaah haji ni boleh terus post ke tanah air, tak perlu tunggu untuk habis haji ni di sini lah. Jadi keluarga pun boleh dapat awal. Kesinambungan perkhidmatan bagasi haji yang dikendalikan memberi manfaat kepada lebih 31,000 jemaah sepanjang musim haji tahun ini. Perkhidmatan itu juga menjadi penyelesaian penghantaran yang komprehensif untuk bagasi dan kotak dalam memudahkan urusan penghantaran barang jemaah ke Malaysia. Kita juga ada menyediakan kotak-kotak bungkusan dalam 3 saiz, iaitu saiz S, M dan L. Jadi ini adalah untuk memudahkan jemaah haji bila mereka telah pun membeli barang untuk dihantar kepada ahli keluarga mereka di sini. Tak perlu risau nak cari kotak-kotak. Boleh merujuk kepada petugas-petugas kita yang akan memberi nasihat kepada semua jemaah haji mengenai barang-barang yang boleh dihantar, saiz dan sebagainya. Bagi pengiriman kitab suci Al-Quran pula, ia menggunakan pelekat khas bagi pengendalian khusus. Kita telah pun ada 30 kaki tangan pos Malaysia yang sudah pun berada di Tanah Suci sekarang. Mereka adalah terlatih. Al-Quran adalah antara bagasi yang popular yang dihantar oleh jemaah-jemaah haji. Apa yang perlu dibuat? Bawa Al-Quran tu ke kaunter pos Malaysia. Nanti pembantu-pembantu kita akan membantu jemaah haji untuk membungkuskannya dan kita akan uruskan Al-Quran ni secara special handling. Yeah, supaya Al-Quran ni dengan secara yang selamat sampai ke destinasi nanti. Pos Malaysia menyasarkan 250 tan bagasi dan barangan dihantar tahun ini. Perkhidmatan pengiriman bagasi boleh didapati di hotel-hotel yang ditetapkan. Khidmat pengambilan percuma dari lokasi penginapan jemaah. Kepada jemaah haji, jangan risau. Kami yang ada berada di sana sedia membantu anda. Hanya datanglah melawat kaunter kami, dapatkan resep dan kemudiannya kirimlah bagasi haji anda bersama-sama dengan kami. Kaedah pembayaran menggunakan Rial Saudi di Mekah dan Madinah atau dibayar semasa menerima barang kiriman di Malaysia. Atika Makhtar, RTM.